saya fikir di dalam dewan ini elok kita tidak namakan siapa mereka, tetapi mereka seperti mana yang tegaskan oleh Yang Amat Berhormat berkali-kali bahawa kita tidak gentar dengan sebarang ugutan yang dilakukan oleh pihak mereka. Terima kasih. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan tambahan Ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan Abdul Karim mengenai ugutan diterima Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim susulan sokongan Padu Malaysia terhadap Palestin.